Berita menarik hari ini di soka.com, Isnin 4 Oktober. Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi dan agensi berkaitan digesa supaya mengadakan lebih banyak inisiatif dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan, dan matematik STEM untuk menarik lebih ramai pelajar mengikuti bidang berkenaan. Ketua Menteri Datuk Seri Haji Jinor berkata, negara menghadapi pelbagai cabaran kerana perubahan dalam landscape global sekaligus memerlukan pelajar yang lebih bermotivasi tinggi dalam bidang STEM. Katanya kerajaan negeri juga akan terus memastikan sains dan teknologi memberi manfaat kepada semua orang ketika negara ini menuju ke arah negara maju dan berteknologi tinggi. Dalam perkembangan lain, Haji Ji berkata Sabah menerima peruntukan sebanyak 3.5 bilion ringgit melalui program Jaringan Digital Nasional atau JENDELA untuk meningkatkan capaian internet 4G di negeri ini kepada 90% menjelang tahun 2023. Katanya sebanyak 51 menara telekomunikasi sudah siap dibina dan 483 lagi sedang dalam proses pembinaan. Sementara itu, Kementerian Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat KPMKR Sabah mengambil langkah tegas melaksanakan pembudayaan nilai integriti ke arah meningkatkan kualiti perkhidmatannya. Menterinya Datuk Syahelmi Yahya berkata, aspek itu perlu diterapkan dalam kalangan semua warga kementerian termasuk kakitangan jabatan dan agensi di bawahnya. Beliau berkata langkah itu juga seiring dengan pelaksanaan kerajaan digital yang semakin mendapat tempat dan menjadi nilai tambah dalam memastikan ketelusan serta keberkesanan pentadbiran. Menurutnya, KPMKR menyahut saranan kerajaan negeri dalam menangani masalah rasuah di negeri ini. Katanya, kementerian ini menyahut saranan kerajaan negeri untuk mengubah satu pelan anti rasuah yang mana ianya akan dapat meminimumkan tata cara salah laku. Beliau juga meluahkan harapannya agar kementerian ini berganding bahu dan bersatu hati dalam usaha memerangi rasuah melalui penguatkuasaan pelan anti rasuah. Berita seterusnya, seorang lelaki warga emas berusia 60-an melecur pada bahagian belakang badannya selepas rumahnya di kampung Tawadakan Jalan Tamau Kota Belud musnah dalam kejadian kebakaran hari ini. Dalam kejadian kira-kira jam 12 tengah hari itu, sebuah kereta dipercayai milik mangsa turut musnah 100% selepas gagal diselamatkan. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi PJO, Jabatan Bom Badan Penyelamat Malaysia BPM Sabah berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan pada jam 12.10 tengah hari. Katanya sepasukan 7 anggota dan pegawai dikerah ke lokasi kejadian bersama jentera dan van unit bantuan perkhidmatan kecemasan ERMS. Menurutnya, tindakan mengawal api kebakaran terpaksa diambil segera bagi mengelakkan sebuah lagi rumah yang berada berhampiran daripada turut terbakar. Katanya seorang lelaki yang mengalami kecederaan melecur di bahagian belakang badannya terus dihantar ke Hospital Kota Belud oleh pasukan EMRS. Tambahnya lagi, tiada sebarang kemalangan jiwa dilaporkan dan punca kejadian serta jumlah kerugian masih dalam siasatan. Baiklah, kita beralih kepada berita jenayah di mana polis menyelesaikan sekurang-kurangnya 12 kes pecah rumah selepas menahan 12 lelaki dan merampas pelbagai jenis barangan hasil kegiatan jenayah mereka di daerah Semporna. Semua suspek lelaki terdiri daripada 7 warga tempatan dan 5 warga asing berusia 17 hingga 53 tahun ditahan dalam beberapa operasi di sekitar Kampung Bangau-Bangau, Kampung Panji dan Kampung Tembok pada 28 September lalu. Ketua Polis Daerah Semporna Superintenden Muhammad Farhanli Abdullah berkata semua suspek ditahan. Pasukan polis terdiri daripada Jabatan Siasatan Jenayah dan Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti serta Balai Polis Semporna. Katanya tangkapan dilakukan sejurus lepas polis menerima aduan daripada seorang lelaki berusia 43 tahun bekerja sebagai penjawat awam yang mana rumahnya di Taman Semporna
Center telah dipecah masuk melalui tingkap pada 5 September lalu. Muhammad Farhan berkata hasil risikan dan maklumat awam, polis berjaya menahan 12 lelaki iaitu 7 warga tempatan dan 5 warga asing ditahan. Sehubungan itu dengan tertangkap semua suspek itu, polis percaya dapat menyelesaikan sekurang-kurangnya 12 kes pecah rumah di daerah ini, terutama kawasan perumahan yang berlaku pada tahun ini dengan anggaran kerugian RM20,000. Tambah beliau lagi, semua suspek kini direman sehingga 6 Oktober untuk siasatan lanjut. Baiklah, ini merupakan kupasan berita terakhir dari kami, di mana seorang lagi mangsa yang dilaporkan hilang ketika mandi di pantai University Malaysia Sabah Kampus Antarabangsa Labuan, Jalan Sungai Pagar Labuan semalam ditemui meninggal dunia hari ini. Mangsa Al-Saif Manahan, 17 tahun, ditemui jam 5.50 pagi tadi sebelum diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan selanjutnya. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi PGO Jabatan Bom Badan Penyelamat Malaysia Sabah berkata, operasi mencari dan menyelamat hari kedua dijalankan awal pagi hari ini. Katanya operasi dijalankan membabitkan pelbagai agensi termasuk Polis Diraja Malaysia, Pasukan Polis Marin dan Agensi Penguat Kuasa Maritim Malaysia serta Kementerian Kesihatan Malaysia. Dalam kejadian jam 2.30 petang semalam, dua beradik tiri yang melakukan aktiviti riadah di pantai dilaporkan hilang ketika mandi di laut berkenaan. Bagaimanapun, seorang daripada mangsa, Faiz Rizal Adnan, 23, yang ditemui selamat dihantar ke Hospital Labuan untuk mendapatkan rawatan lanjut. Menurut laporan, ketika ditemui, mangsa dilaporkan terapung dalam keadaan lemah sebelum diselamatkan pasukan mencari dan menyelamat JBPM yang menjalankan operasi. Baiklah, itu sahaja yang dapat kami kongsikan setakat ini. Teruskan bersama kami untuk mendapatkan berita komprehensif hanya di diasoka.com.